Assalamualaikum, hai semua. Okey, untuk video kali ni saya nak kongsikan kepada anda cara potong kemudian cara jahit baju kaftan yang saya ada share video cara buat pola dia di video sebelum ni. So nanti untuk video yang pola, saya akan letak link dekat description. Okey, jadi sekarang ni untuk pola ni saya adjust sikit lagi. Maksudnya saya nak cuttingan sikit lagi, so saya akan bentukkan dan saya akan potong. Okay, jadi anda kena pastikan bahagian mana yang anda nak buat selisih tu. Contoh, macam baju ni, saya nak dia punya pleat tu, okay, dekat sini. Pleat ni dekat sini, so ni bahagian luar, ni bahagian dalam. Okay, so ni yang bahagian bakar, ni bahagian dalam, ni sebelah dalam. Lepas tu ni sebelah luar. So saya nak kedudukan dia nanti macam ni. Okay, pleat dia tu macam ni. Okay, so kalau kata anda nak bahagian pleat ni belah kanan, anda just buat macam ni je. Jadikan yang ni ni sebelah luar, ni sebelah dalam. Okay, so jangan confuse kat situ lah. Okay, masa susunan atau pola tu, polanya sama je tapi masa kita letak pola tu. So kalau kata nak buat yang ni, pleat ni bahagian kanan, so kita macam ni. Jadi tukar macam tu. Okay, so sekarang ni saya nak buat yang pleat ni. Okay, saya punya yang pleat lebihan ni. Okay, bahagian kiri. Lepas tu yang ni bahagian kanan. Macam ni. So saya dah tulis dekat sini sebelah dalam supaya saya tak keliru lah bila letak kain. So ni kain sebelah dalam. Okay, so saya akan letak je macam ni. Okay, saya letak, saya pin dulu semua. Okay, jadi disebabkan saya tak boleh nak shoot angle atas, so saya akan buat macam ni. So ni garis bahu. So labu saya 51. So 51 ni kita tanda dulu. Okay, kita tanda dulu garis labu. Okay, so garis labu saya tak boleh basi lagi. Untuk ukuran bawah baju, kita jangan ambil daripada yang sini. Sini kan kita nak buat dia punya pleat. So kita ambil daripada sini. So tanda dulu garis ni sampai bawah ni, sampai labuh. Okay, so garisan tu start daripada sini. Okay, so keluasan yang saya buat ni 15 inci sahaja. Kalau kata nak buat besar daripada tu pun boleh juga. Tapi 15 inci ni dah okey lah. Okay, sebab dah ada pleat ni. So nanti kalau kita besarkan lagi takut jadi besar macam tak cantik kan. Okay, so saya buat 15 inci. So yang ni garisan yang saya dah tersalah tanda. So abaikan yang ni. So yang sini. Disebabkan saya tak ada pembaris panjang, so saya guna pita ukur je. Okay, untuk ukur. Daripada garis pinggul ni, kita letak pita ukur ataupun pembaris kita dekat sini. Lepas tu kita sambungkan balik dekat garisan labuh ni. So kita tanda dulu. Okay, kita buat garisan dia dulu. Garisan yang kita nak jahit. Lepas tu baru kita letak basi. Jadi bila dah siap tanda tu, dia jadi macam ni lah. So ni daripada garis yang kita nak jahit. Ni garis pinggul. Okay, ni garis pinggang. Kalau kata nak tarik daripada pinggang pun boleh. Tapi saya start daripada pinggul je sebab dia lebih kurang je. Sama je. Okay. So boleh letak basi. So sini saya dah letak basi. So saya tambah je lah basi setengah inci sampai bawah ni. Jadi untuk bahagian bawah baju ni, kita kena bentukkan sikit. Sebab kalau kita tak bentukkan, baju tu dia jadi macam terjongkit lah. Ha, kalau macam kita memang nak fashion tu terjongkit, tak apa. Tapi ni kita nak bagi dia cantik kan, bentuk bawah. So, guna pembaris bentuk ni, yang bahagian lurus ni, kita jangan letak yang depan ni. Kita letak yang sini, yang lurus tu. So, kita buat macam ni je. So, kita bentukkan. So, dia akan automatic naik. Ataupun kita boleh je naikkan kat sini 2 inci ataupun 1.5 dan kemudian kita bentukkan. So dia ada 2 option. So lagi senang guna pembaris ni, letak je macam ni. Okay, saya tanda dulu, lepas tu saya letak basi. Okay, saya dah siap tanda ni. Lepas tu saya letak basi 1 inci. Kalau anda nak letak setengah inci pun boleh juga. Saya letak 1 inci ni, nanti saya akan lipat 2 kali. So saya tak jahit tepi lah bahagian bawah ni. So terpulang pada anda. Kalau nak senang nak jahit tepi terus bawah ni, basi setengah inci pun boleh, tak ada masalah. Okey? Okey, jadi yang ni saya dah siap potong. So basi bahagian sini saya buat setengah inci. Okey, sini setengah juga, lepas tu sini setengah. Okey, sampai bawah pun setengah. Lepas tu dia punya sisi pun setengah.
Okey, sebab bahagian melengkung-lengkung ni dia tak boleh basi besar. Dia kena setengah ataupun suku. So bahagian sini saya buat satu. So kalau anda nak buat setengah pun tak ada masalah. Okey. Untuk baju belah kanan ni. Okey. Dia macam ni je. Sama juga anda letak basi. Okey, lepas tu bahagian sini sama juga macam step yang tadi. Bawah pun sama. Okey. Cuma yang bahagian sini daripada yang garis setengah ni keluarkan setengah inci untuk basi jahitan. Lepas tu bahagian sini ni, okey, dia kena macam ni. Ni basi. Okey. Lepas tu ke sini. Sebab nanti kita nak cantum bahagian sini ni. Bahagian ni kita nak cantum dengan sebelah lagi. Okey. So saya potong dulu. Ni saya dah siap potong dah, dia macam ni. Sebab kalau kita tak letak basi ni, nanti kita nak jahit, dia susah. So kena macam ni tau. Okey, lepas tu yang basi-basi lain tu semua samalah. Okey. So kita buat yang bahagian belakang pula. Jadi untuk pola belakang, saya guna pola yang sama. Kan ni tadi saya lipat. Okey, dia punya V ni. So ni untuk leher belakang. Okey, bahagian yang pleat ni pun saya lipat juga. Lepas tu tinggal je basi sini setengah inci, setengah inci, sini satu. Samalah macam yang bahagian depan punya. So belakang pun sama jugalah dia punya basi. So bahagian bawah ni pun sama juga. So luas yang saya buat yang bawah ni pun sama juga, 15. Okey. Lepas tu potong je. So, untuk bahagian belakang, so kena ingatlah bahagian belakang ni dia kain berlipat. Okey, sebab bahagian depan dia dua keping, lain-lain. So dia ada pleat, so kita kena potong. So dah siap dah untuk bahagian belakang. Saya tunjuk cara nak buat lapik leher pula. Okey, saya buat asing-asing. Okey, boleh jahit dulu bahagian sini lepas tu baru buat lapik leher. Tapi disebabkan kain tapi disebabkan kertas gam saya tak cukup untuk saya nak buat total, saya buat asing-asing. So yang ni, okey, so kain lapik ni dalam keadaan macam ni, ni sebelah luar lapik, so ni bahagian bergam. Okey, so ni kain sebelah luar. So anda trace je balik. Okey, tanpa tinggal basi sebab kain ni dah ada basi dah. So untuk lebar ni saya buat 2.5, setengah ni basi, 2 tu lebar untuk lapik. Lepas tu trace. Okey. Kemudian bentukkan. Ni bentukkan je. Okey, jadi ni yang saya dah siap potong. Okey, so lebar dia 2.5. Sini pun sama 2.5. Okey, so untuk yang satu lagi pun sama juga. Okey, untuk kain yang sebelah lagi pun sama juga. Ni bahagian yang bukan bergam. Okey, bawah ni yang bergam. Okey, ni kain sebelah luar. Okey. Jadi sama juga trace, dia dah ada basi, so kita tak payah letak basi. Lepas tu kita letak lebar dia 2.5 juga. Okey, lepas tu bentukkan. Okey, jadi ni yang dah siap potong. Okey, untuk lapik bahagian belakang, okey. Kain tu buat macam ni dulu, okey. Lipat balik macam ni. Kita dapatkan dia punya center. Lepas tu yang kain lapik gam ni pun sama juga dalam keadaan berlipat. So letak. Lepas tu trace je sama juga ikut balik. Lepas tu dia punya lebar ni 2.5 inci. Okey? Okey, jadi macam ni lah rupa lapik yang dah siap. So ni kira macam 3 keping lah, kiri, kanan, belakang. Boleh je nak buat satu untuk depan, satu untuk belakang ataupun sekaligus semua. Tapi itulah, tak cukup kertas gam kan. Kertas gam saya tak besar, tinggal kecil-kecil je. So saya buat macam ni. Kiranya bukan satu cara ni je lah nak buat lapik. So ada cara lain lagi. Okey. Okey, so saya dah siap jahit tepi. Okey, so bila dah siap jahit tepi tu, jahit yang ni. Okey. Jahit je setengah inci. Okey, kemudian yang ni sama juga. Okey, kita jahit setengah inci. Kemudian anda penitikan macam ni. Okey, penitikan macam ni. Okey. Lepas tu yang bahagian belakang pun sama. Okey, untuk bahagian belakang dengan depan lapik ni anda boleh juga nak buat macam ni. So maksudnya yang ni ni, yang ni ni kan cantum dulu dengan yang ni. Lepas tu baru jahit macam ni. Boleh. Okey, untuk yang ni saya buat asing je. Saya buat macam style yang saya jahit selalulah. Okey, so yang ni macam ada lebih ni kan, kita boleh trim je ikut yang asal ni. Okey, sebab ni kan lebihan kan. Kalau ada lebih lah. Kalau tak ada lebih tu tak apa. So kalau ada lebih macam ni, nak eja-eja susah. So potong je sikit. So saya jahit dulu. Okey, untuk bahagian bahu ni, cara cantum dia. Okey, macam ni. Okey, sebelah luar mesti bertemu dengan sebelah luar. So macam ni. Okey, penitikan bagi sama kat bahagian sini.
halakan lapik ni keluar. So penitikan bahagian sini. Okay, kemudian jahit je daripada sini ke sini. So ni ikut je. Okey. So sama juga bahagian sini. Saya dah siap jahit. Kemudian bahagian bucu-bucu ni, okey. Bahagian bucu ni, ni lepas tu bahagian lengkung-lengkung ni kita snip. Okey. Potong macam ni. Kemudian kita boleh jahit tepi, kita masukkan ke dalam dan kita gosok elok-elok. Okay, so ni bahagian leher yang dah siap digosok. Okay, lepas tu saya buat tindih kat bahagian sini sebab nak bagi nampak kemas kan. Kalau kata tak tindih ni nampak macam kurang kemas. So saya tindih. Okay, tindih je setepi. Okay, yang ni menghala keluar. Okay, lepas tu gosoklah sampai puas hati. Sampai hilang kedut-kedut kan. Okey. Sekarang ni saya dah siap sembat. Ni kalau kata anda tak nak sembat pun tak apa. Macam saya nak sembat. Kalau kata nak jahit pakai mesin pun tak apa. Masa dia terbuka macam ni kan. Peniti. Lepas tu jahit je tindih mesin pun boleh juga. Tapi saya tak nak tindih mesin. Okey, lepas tu yang ni kan dia macam ni. So yang ni ni anda tarik. Tak kat sini. Okey. So yang ni bagi dia sama. Okay, so macam ni je lah. Lepas tu jahit dekat sini. Okay, lepas tu boleh jahit dekat bahagian sini. Bahagian sini. Lepas tu bahagian bawah. Okay, so saya jahit dulu bahagian sini. Okay, jadi ni hasil yang dah siap dijahit sepenuhnya. Okay, jadi bahagian sini ni tak besar sangat lah sebab saya dah adjust kan. So dia tak adalah besar sangat. Kalau ikutkan kaftan ni lagi besar, lagi cantik kan. So terpulang pada anda lah nak buat macam ni. Ataupun anda nak buat ikut ruler yang masa kita buat pola tu. Itu terpulang kepada keselesaan anda. So setakat tu adalah konsep saya untuk video kali ni. Semoga video ni bermanfaat untuk anda. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Bye.